kerajaan telah meluluskan projek rancangan tebatan banjir Bandar Jasin dengan kos bernilai RM60 juta. Rancangan tebatan banjir Bandar Merlimau pula dengan RM36 juta. Kerajaan juga telah meluluskan dua lagi projek tebatan banjir di negeri Melaka ini, iaitu projek rancangan tebatan banjir Sungai Duyung dengan kos sebanyak RM164 juta. Dan kedua, projek rancangan tebatan banjir Alur Gajah fasa pertama dengan kos RM30 juta. Berarti bahawa hari ini saya umum RM290 juta untuk Melaka. Dan tambah lagi, kita nak tambah lampu jalan kampung peringkat negeri Melaka. Sebanyak 194 kampung akan memberi manfaat kepada 58,200 penduduk. Dan kita tambah dengan lampu, dengan LED dan sebagainya. InsyaAllah akan siap pada tahun ini. Jadi bila dah ada lampu, dah cerah, InsyaAllah cerah masa depan juga nanti. Konsepnya sangat baik sekali. Kerana kita membuat sesuatu untuk kanak-kanak. Dan bila kita buat untuk kanak-kanak, kita sebenarnya menghindar seorang kanak-kanak itu daripada menjadi orang yang bermasalah di dunia. Jadi segala punca masalah masyarakat kita hari ini, kalau kita lakukan intervensinya peringkat awal, waktu dia kanak-kanak lagi, boleh kita elakkan. Saya nak ciri-ciri ini ditanam sebagai nilai asas ataupun core value dalam masyarakat kita, supaya kita ambil berat, ambil peduli orang yang susah, orang yang kurang nasib baik, orang yang memerlukan pertolongan. Inilah kerajaan kita hari ini. Projek Permata Kuning Tun Selatan pasti kita realisasikan. Satu daripada inisiatif kita untuk membantu gerakan koperasi dan untuk menentukan ada tujuh koperasi ini sealiran dengan matlamat utama kerajaan. Untukkan sebanyak 200 juta telah diluluskan oleh kerajaan kepada koperasi-koperasi yang terlibat dalam pembangunan kedai harga patut. Adalah membuka satu sudut bidang jadi mana-mana koperasi yang jual dan diiktiraf sebagai koperasi yang terlibat dalam program kedai harga patut boleh menerima sebahagian daripada suntikan untuk saya yakin insyaAllah kalau tak ada orang yang melakukan khianat kepada kita, kita ni jangan tembak kaki sendiri, jangan sepak kaki kawan. Kita mesti bantu antara satu sama lain. Kita mesti meyakinkan pada rakyat. Ahli Parlimen Bukit Katil selama sepenggal ini apa dia buat? Saya nak beritahu pada pengundi Bukit Katil, jika diberi peluang kepada Barisan Nasional, kita akan bawa lebih banyak perubahan.